Baba. I don't know. Yom. Wong wong kalau res. Wong ni ding ni ding. Ding. Kalau res. Wong. Lihat. Wong ni orang luar tong mana kamera ni. Kalau bi keting ni nuto. Kenti ke. Fal ketik. Kena tik. Wong bi tik mana cang? Wong. Ada nol. Tapi aku kalau minyak, aku kaya nyantet. Buka. Wong sen jaga pon. Kenapa? I'm going to go to the house. Okay.
Thank you.